Pak Nafisa Aura di depan problemnya. Pak Nafisa di depan problemnya. Sudah. Level 18 kosakata ya. Iya. Dimulai. Mulai enggak? Kayak tahu. Bau apa itu? Yang keras suaranya. Assalamualaikum. Bentar. Apa? Sahatan. Sati hatun. Bau. Al bau apa itu? Betul. Nabi datun. Syubakun. Salah. Enggak tahu. Sati hatun. Salah. Nabi datun. Syubakun. Sati hadun. Betul. Enggak tahu. Surun. Salah. Syubakun. Betul. Kursiun. Betul. Surun. Betul. Al-bawa batu. Betul. Sati hatun. Betul. Cubakun. Betul. Surun. Betul. Kursiun. Betul. Arba'atun. Betul. Islami. Betul. Wahidun. Betul. Salah satu. Betul. Ham satu. Betul. Sama niatan. Betul. Asyaratan. Betul. Sitatan. Betul. Sebaatan. Betul. Tisatan. Betul. Salah satu asyar. Ulangi. Salah satu asyar. Asyaro. Salah satu asyaro. Salah. Satu asyar. Betul. Ihda asyar. Betul. Isna asyar. Yang keras banget. Betul.
Arba'ata asyara. Betul. Salasata asyara. Betul. Arba'ata asyara. Betul. Salasata asyara. Betul. Khamsata asyara. Betul. Ihda asyara. Ahada asyara. Salah. Ganti jalur. Khamsata asyara. Betul. Arba'ata asyara. Betul. Isna asyara. Betul. Salasata asyara. Betul. Ahada asyara. Betul. Saman niyata asyara. Arba'ata asyara. Ulangi. Sab'ata asyara. Betul. Tis'ata asyara. Betul. Ishrun. Ishruna. Salah. Ini udah bisa mereka berdua satu. Kadang. Kok Raini dihidupkan mikrofonnya? Kok Raini dihidupkan mikrofonnya? Ya Pak. Level 13 bisa kapan? Dimulai. Suaranya yang jelas. Betul. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Betul. Assalamualaikum ya Ufi. Betul. Ahmad Ufi. Ma'is Ufi. Betul. Ismi Sa'idu. A'anta talibatun jadida? Ismi Sa'ida. Hal anti talibatun jadida? Salah. Ma ismuki? Betul. Ismi Saida. Hal anti talibatun jadida? Betul. Ma ismuki? Betul. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Betul. Ismi Zakia. Wa anti? Betul. Ismi Saida. Hal anti talibatun jadida? Betul. Assalamualaikum ya Ukti. Betul. Pas tak. بما وصلت إلى هذه الجامعة؟ بيتي قريب من الجامعة هذا. أنا أسكن في خارج المدينة وأنت؟ بيتي بعيد عن هذه الجامعة. أسكن خارج المدينة وأنت؟ بماذا وصلت إلى هذا الجميع إلى هذه الجامعة؟ نعم أنا طالبة جديدة. نعم أنا طالبة جديدة أيضا. أين بيتك؟ بيتي قريب من الجامعة. بطل.
بيتي بعيد من هذه الجامعة، أسكن في خارج المدينة. وأنت؟ أسكن بيتي بعيد عن هذه الجامعة، أسكن خارج المدينة. وأنت؟ بيتي قريب من الجامعة. بدر بدر سلام. بيتي بعيد من هذه من هذه الجامعة، أسكن خارج المدينة. وأنت؟ بدر بيتي قريب من الجامعة. بدر بما وصلت إلى هذه الجامعة؟ بما وصلت إلى هذه الجامعة؟ كاتي جالور. بيتي قريب من الجامعة. بدر نعم، أنا طالبة جديدة أيضا. أين بيتك؟ بدر نعم، أنا طالبة جديدة. وأنت؟ نعم، أنا طالبة جديدة. وأنت؟ تربايكر. بما وصلت إلى هذه الجامعة؟ بدر نعم، أنا طالبة جديدة. بدر كاتي جالور. نعم، أنا طالبة جديدة أيضا. أين بيتك؟ بدر بما وصلت إلى هذه الجامعة؟ بدر بيتي قريب من هذه الجامعة. بيتي بعيد من هذه الجامعة، أسكن خارج المدينة. وأنت؟ بدر نعم، أنا طالبة جديدة. بدر بيتي قريب من الجامعة. بدر كم تستغرق الرحلة إلى البيت من البيت إلى الجامعة؟ كم تستغرق الرحلة من بيتك إلى الجامعة؟ أنا بالسيارة. 14. نعم، terima kasih Kak. Ya, 14. Kak Ulfah di depan mikrofonnya. Kak Ulfah di depan mikrofonnya. Kak Ulfah di depan mikrofonnya. Ya, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Atas nama siapa ini? Saya dengan Siti Huria Ulfa. Kata bahasa Arab ya, aku nggak tahu. Gimana, Ustadz, suaranya kecil ya? Tata bahasa Arab level 1. Oh, bahasa Arab ya, level 1. Langsung dimulai. Apa ini suruh ngapain ya, Ustadz? Ini soalnya. Nah, ini tugasnya ini loh, yang atas itu loh, sebelah nomor itu lah. Apa ini tugasnya bahasa Arabnya apa termasuk isim apa alasannya apa? Dua orang laki-laki Muslim bahasa Arabnya rojulani. Dibaca, dibaca. Semua. Oh, bahasa Arabnya Muslimani. Muslimani isim fa'il. Ini dibaca, kok simpan?
Ini dibaca semua. Gimana Ustaz? Maaf saya kurang paham. Ini dibaca semua ini. Oh gitu. Bahasa Arabnya Muslimani. Termasuk isim apa? Isim musanna. Alasannya apa? Menyatakan arti gua laki-laki. Nanti jawabnya gini. Salah. Nih. Kalau ini pengertiannya aja artinya apa? Ya, pengertian isim mufrad. Isim mufrad kata tunggal. Baca. Pengertian isim mufrad isim yang menyatakan arti satu. Salah. Dua orang muslim laki-laki. Muslimani. Terus? Ini lu Pak, termasuk isim apa? Termasuk isim musanna. Karena menyatakan dua orang. Betul. Itu langsung apa jawabannya? Ya, halo? Ini jawabannya apa? Oh, ini jawabannya pengertian isim musanna atau tasnia. Isim musanna kata yang menyatakan dua. Betul. Banyak muslim laki-laki, bahasa Arabnya muslimuna, termasuk isim jamak, jamak karena menyatakan banyak. Isim jamak apa? Banyak muslim laki-laki, bahasa Arabnya muslimuna, termasuk isim jamak muzakkar salim. Alasannya menyatakan arti banyak laki-laki. Salah. Isim mufrad kata tunggal. Isim yang menyatakan arti satu. Salah. Banyak muslim laki-laki, muslimuna. Terus? Termasuk isim jamak mudzakkar salim. Karena menyatakan banyak orang muslim. Karena menyatakan apa? Banyak orang muslim. Banyak laki-laki. Pengertian isim mufrad. Isim mufrad kata yang menyatakan satu. Baca. Udah selesai ya Ustaz ya? Belum, ini dibaca. Oh, dibaca. Yang pengertian isim mufrad, isim yang menyatakan arti satu. Banyak muslim laki-laki. Bahasa Arabnya muslimuna. Termasuk muzakkar salim. Karena menyatakan banyak laki-laki. Kurang, baca. Dibaca. Udah selesai ya Ustadz ya?
Ini dibaca dulu. Oh, saya nggak dengar, maaf. Ini kecil banget. Bahasa Arabnya muslimuna, termasuk isim jamak mudzakkar salim, menyatakan arti banyak laki-laki. Waktunya udah habis, jadi matikan mikrofonnya. Waktunya udah habis, terus gimana Ustaz? Dimatikan mikrofonnya. Oke, makasih. Syukran Ustaz. Ya. Pak Abdul Al-Wafi, dihidupkan mikrofonnya. Iya Ustaz. Benar, benar. Namanya siapa? Faris. Faris Abdul. Percakapan bahasa Arab level 1 ya? Iya. Langsung dimulai. Ismi Hasan. Mas ma ismuka? Betul. Min aina anta ya akhi? Min aina anti ya ukhti? Salah. Assalamualaikum ya ukhti. Betul. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Betul. Ismi Hamidah. Betul. Min aina anti ya ukhti? Betul. Ismi Hamidah. Betul. Ismi Hasan. Ma ismuka? Betul. Min aina anta ya ukhti? Anti, min aina anti? Ganti jalur. Min aina anti ya ukhti? Betul. Ismi Hamidah. Betul. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Betul. Ismi Hasan. Ma ismuka? Betul. Assalamualaikum ya ukhti. Betul. Naam. Ana Malaysia. Ana min kata-kata. Dibaca. Naam, ana Malaysia tun. Ana min Malaysia wa ma jinsiyatuki anti? Salah. Hal anta Malaysia? A anti Malaysia? Salah. Naam, ana Malaysia tun. Ana Malaysia wa ayi jinsiyatuki? Baca. Naam, ana Malaysia tun. Ana min Malaysia. Wa ma jinsi ya tuki anti? Salah. A anti Malaysia? Betul. Ana Indonesia tun. Ana min Indonesia? Betul. Fi ayyi qaryatin tasqunuka?
taskunuki? Fi ayyi madinatin taskunina? Salah. Naam, ana maliziyatun. Ana min Malaysia wa ma jinsiyatuki anti? Baca. Naam, ana maliziyatun. Ana min Malaysia wa ma jinsiyatuki anti? Salah. Iya, ayi madinatin taskunina. Betul. Ana min Malaysia. Betul. Naam, ana Malaysiatun. Ana min Malaysia. Wa ma jinsiatuki anti? Betul. Ana min Malaysia. Betul. Hal anti Malaysia? Ini apa? Hal anti Malaysia? Anti Malaysia tuh. Perbaikan. Ganti jalur. Waktunya sudah habis yang berapa satu tiga dimatikan berapa ya? Syukran Ustaz. Ya. Ini boleh keluar nggak Ustaz? Apa Ustaz tetap di dalam sini? Boleh. Boleh keluar. Ya. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Kak Nur, Nur Abdullina ditutupkan mikrofonnya. Halo. Halo. Suaranya yang keras. Halo. Lagi-lagi kurang keras, kurang keras. Halo. Halo. Level 1 percakapan ya? Iya. Dimulai kalau nggak tahu, bisa bilang nggak tahu. Ini. Assalamualaikum ya, ukhti. Betul. Ismi Hamidah. Betul. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Betul. Min aina anti ya ukhti? Betul. Ismi Hasan. Wa ma ismuka? Betul. Gak tahu, Ustaz. Amshi alal aqdami ashra daqa'iq takriban. Salah. Ya, Bang. Amshi. Tastaghriqur rihlatu sa'atan wahidatan taqriban wa anta. Salah. Nih. Halo. Gak tahu, Ustaz, lupa.
أمشي على الأقدام 10 دقائق تقريبا. تستغرق الرحلة ساعة واحدة تقريبا وأنت masih nggak ingat Ustaz. Amshi 'ala al-aqdami 'ashratan daqa'ik taqriban. Saya ingat Ustaz. Tastaghriqu ar-rihlatu sa'atan wahidatan taqriban wa anta أمشي على 10 دقائق قريبا. أمشي على أقدامي 10. أمشي على الأقدام 10 دقائق تقريبا. Gak ingat Ustaz. Tastaghriqu ar-rihlatu sa'atan wahidatan taqriban wa anta amshi aqdamu 10 daqa'id qariban. Al-aqdami. Enggak ingat Ustaz. Tastaghriqu ar-rihlatu sa'atan wahidatan taqriban. Amshi 'ala aqdami 10 daqa'id qariban. Bisa dimatikan mikrofonnya. Yang berteman hari ini saya tidak semangat ya.